Polis akan menjalankan siasatan ke atas Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang mengikut Akta Hasutan 1948. Menerusi laporan berita harian, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata siasatan ke atas Ahli Parlimen Mara itu susulan satu hantaran di akaun Facebook bertajuk Minda Presiden PAS pada Sabtu lalu yang mengulas mengenai parti DAP. Kata Razaluddin, hasil siasatan awal polis mendapati hantaran berkenaan mengandungi kenyataan yang berunsur perkawaman yang boleh mencetus kegusaran awam. Satu laporan polis berkait perkara itu telah dibuat di Pejabat Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman pada jam 7 malam tadi. Siasatan akan dikendalikan oleh unit siasatan jenayah terkelas, bahagian D5, Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, katanya seperti dipetik. Katanya lagi, PDRM turut akan merakam percakapan wartawan NST yang menerbitkan berita secara dalam talian berhubung kenyataan Hadi itu. Antara intipati kenyataan itu adalah DAP berhasrat mengekalkan pengertian Islam dalam perlembagaan persekutuan berdasarkan tafsiran penjajah yang menjunjung liberalisme dan kebebasan yang dianuti oleh Barat. Selain itu, antara intipati lain yang diterbitkan menerusi laporan itu adalah dakwaan Hadi bahawa DAP berjaya melantik jurucakap daripada orang Melayu yang lupa akan kemelayuan mereka dan terpinggir dari segi ketaatan kepada Islam, katanya. Menurut Razaluddin, kedua-dua pihak iaitu Hadi dan Akbar NST akan dipanggil untuk dirakam keterangan dalam masa terdekat